رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدات مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين آمين يا رب العالمين. Sambung dengan hikam kami bagian 14 dataran dia tulisan yang keempat ke atas. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'na bi'ulum fid darin amin. Katanya maka yaitu orang yang kena murka, maka yaitu orang yang kena murka pada ahli khawas dan pada awam kerana ketiadaan izin baginya pada yang demikiannya itu daripada Rabbul Anam, maka tiada patut bagi menelek pada jalan ini melainkan orang yang sudah suci dan sudah baik dirinya dengan syayikh katanya, dan melihat ia atas istiqamah ia atas jalan syariat dan berhias batinnya dengan tariqat. Maka dilihat perutnya, betul tak perutnya? Maka dilihat perutnya pada lidahnya, perutnya ada umi ke? Umi tak ada. Umi tak ada, belum percaya lah. Parut, boleh lah, dia try lah. Parut atau perut. Oh, Masya Allah. Oh. Maka dilihat bukan perut ni, huruf qaf tu, faraq. Maka dilihat faraqnya, qaf pada lidahnya dan jamak dengan hatinya. Sampai situ pula. Sebab apa yang dibaca ni semua istilah-istilah dalam ilmu tasawuf. Saya dapat qaf tu sebab selalu ada jamak. Yang istilah tasawuf ni ada istilah nama dia maqam jamak, lawannya maqam faraq jamak. Sambungan daripada kata-kata pengarang ini yang mengatakan man kharaja ilal khalq qabla wujudi haqiqatin tad'u ila dhalika fahuwa manqutun. Kata-kata seperti ini, kata pengarang ini, man kharaja ilal khalq, barang siapa keluar bermakhluk mengajar, memberi nasihat. Yang dimaksudkan mengajar dan nasihat ini adalah mengajar ilmu tasawuf.
Dan ilmu tasawuf itu boleh kita bahagikan kepada dua. Ya. Ilmu tasawuf itu boleh kita bagikan kepada dua. Tasawuf awam, tasawuf khawas. Ya. Tasawuf awam, tasawuf khawas. Jadi kata-kata seperti ini, man kharaja ila al-khalqi qabla wujudi haqiqatin, barang siapa keluar pada makhluk ketika kita mengajar, memberi nasihat, terlebih lagi maksud dia ilmu tasawuf. Qabla wujudi haqiqatin, sebelum dia mendapat hakikat makna ilmu itu. Sebelum dia mendapat hakikat makna ilmu tasawuf itu. Tad'u ila dzalika fa huwa manqutun. Maka apa yang dilakukan itu berdasarkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Ya. Jadi yang dinamakan ilmu tasawuf itu boleh dibagikan dengan dua. Kita sebut tasawuf awam, tasawuf khawas. Yang dinamakan tasawuf awam ini kita kata kita bercerita tentang akhlak. Kita bercerita akhlak. Kita bercerita tentang kebaikan dan sebagainya. Kita bercerita tentang kejujuran, kita kata sifat jujur, sifat sabar, sifat redha. Jadi tasawuf yang sebegini kita kata ya, semua orang boleh memperkatakannya. Ya. Hendaklah kita bersikap dengan baik, hendaklah kita bersikap maaf, kita kata. Ya. Jadi sifat-sifat yang baik itu adalah akhlak. Sebab itu sebagian ulama menyebut bahawa tasawuf itu adalah akhlak. Ya. Maka ulama mengatakan at-tasawwufu kulluhu akhlak, katanya. Ilmu tasawuf itu semuanya adalah akhlak. Man zada akhlaqan zada tasawufan. Man zada akhlaqan zada tasawufan. Barang siapa bertambah akhlaknya, maka bertambahlah tasawufnya. Jadi ta'rif ini lebih menyeluruh. Ya. Ta'rif ini lebih menyeluruh. Ta'rif yang seperti kata akhlak ini lebih menyeluruh. Bahkan tasawuf dengan arti kata lebih khusus lagi, mesti dia berada di bawah tasawuf yang umum ni. Dengan arti kata lain, tidak mungkin seseorang yang memahami ilmu tasawuf yang lebih khusus tetapi mengabaikan tasawuf yang bentuk umum. Jadi kita kata tadi tasawuf bentuk umum itu tentang akhlak, jujur, sabar, rahmat, segala akhlak yang baik lah kita kata. Ya. Memang sesuatu yang diperintahkan oleh semua Islam. Jadi kalau beginilah maksud tasawuf, kalau beginilah maksud tasawuf, yaitu akhlak. Sebagian ulama memberikan takrif at-tasawuf kulluhu akhlak. Tasawuf itu semuanya adalah akhlak. Man zada akhlaqan zada tasawufan. Barang siapa bertambah akhlak, bertambah tasawuf dia. Jadi akhlak yang maksud sebegini dipahami oleh semua orang. Ya, dipahami oleh semua orang. Hendaklah bersifat baik, hendaklah bersifat rahmah, ya, hendaklah kita bersifat pemaaf. Jadi akhlak yang sebegini dipahami oleh semua orang. Ya. Adapun tasawuf yang ketika itu yang lebih khusus, ini dah tasawuf dalam istilah al-waq, betul. Tasawuf yang lebih khusus itu adalah berbicara tentang dzauq, tentang perasaan dzauq. Berbicara tentang perasaan dzauq kepada Allah Subhanahu wa taala.
berbicara tentang perasaan cinta yang hakiki kepada Allah Subhanahu wa taala. Bercerita tentang makna dzauq cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tasawuf al-dzauq ini dia sama ada menjurus kepada Allah Subhanahu wa taala atau menjurus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dua ini berbicara tasawuf. Adapun mengajak orang mencinta kepada akhirat, maka itu terkeluar daripada makna tasawuf yang khusus. Tasawuf khawas kita kata. Adapun akhlak yang umum, ya kita kata orang itu berakhlak sekiranya kita membawa mereka mencintai akhirat. Ya. Maka kalau secara umum, ya orang ini berakhlak. Daripada dia tamak pada dunia, maka kita bawa dia beramal, maka dia ingat akhirat. Kita kata satu akhlak yang baik lah, ya. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebut wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat lebih baik daripada dunia. Kalau secara umum dia berjaya kita tarbiyah orang, berjaya kita dakwah orang. Jika orang tu hanya di dunia, maka akhirnya dia beribadat dan dia ingin akhirat, balasan akhirat. Ini satu yang baik secara umum, ya. Tetapi kalau berbicara tentang tasawuf yang lebih khas, lebih khawas, dia tidak lagi berbicara tentang cinta kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada sebahagian ilmuwan dia terpelak dia perni. Orang tasawuf ni dia tak suka syurga, dia kata. Dia kena faham betul-betul makna dia. Jangan terwajah hukum. Ya? Jadi bila ilmu tasawuf di dalam, kita tidak bicara tentang cinta kepada syurga. Ya? Dia berbicara cinta kepada Allah atau cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya? Bagaimana untuk meningkatkan rasa cinta kita, ataupun dengan mana yang lain, tasawuf yang lebih khusus ini berbicara tentang ma'rifat kepada Allah, berbicara tentang ma'rifat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samalah seperti kalimah syahadah, kita diminta sebagai syahadah kita kepada Allah, kita diminta sebagai syahadah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana tingkatan syahadah itu tidak sama. Bagaimana orang itu syahadah kepada Allah, tak sama. Ya. Maka tasawuf yang lebih khusus ini berbicara tentang adwaq dan sama rasa zauq kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah tentulah tasawuf yang jenis sebegini tidak semudah perbicaraannya seperti tasawuf yang awal. Ya. Sebab tasawuf khawas ini adalah tasawuf berbicara tentang perasaan zauq. Ya. Jadi orang yang memperkatakannya itu mesti orang ahli adwaq. Ya. Ahli adwaq yang bicara tentang itu. Sebab itu dikatakan man kharaja ila al-khaliq qabla wujud haqiqatin tad'u ila dhalika fa huwa qul. Barang siapa keluar kepada makhluk mengajar, jadi maksudnya mengajar tasawuf khas. Bicara tentang adwaq. Sebelum dia mendapat hakikat ilmu itu, jadi maksudnya tasawuf yang khas. Maka dikatakan fahuwa mamqutun, maka dia ini dimurkakan. Mamqut ini lebih kita kata ditolak oleh Allah Subhanahu. Mamqutun ditolak Allah, tidak diterima lah maksudnya. Tidak diterima. Kalau kita kata tidak murka pun tidak diterima lah kita. Termasuk belajar ilmu tasawuf daripada bukan ahli adwaq, maka tasawuf tidak diterima. Tasawuf tidak sah dalam itu maksudnya. Ya. Samalah kita belajar, umpama kita belajar sesuatu kepada orang yang tak ada pengalaman langsung.
Dia tahu tapi pernah tak? Tak pernah. Saya baca dia kita pun tak boleh ni. Pengalaman masak tu. Dia baca buku, tahu masak tak? Tahu cara masak, campur dia. Pernah buat tak? Tak pernah. Ni pertama kali nak buat. Maksudnya kita belajar kepada orang yang tak ada pengalamannya. Nak masuk hutan macam tu kan. Ya, orang tu dia membaca, dia tahu salah belok hutan dia baca. Jadi bila kita nak tanya dia, pernah tak? Tak pernah. Termasuk orang tak pernah. Orang tahu tapi tak pernah merasai perjalanan dalam hutan. Dia tak pernah rasa semuanya. Begitulah ibarat ilmu tasawuf ini, ilmu yang ahli adwa kita kata, maka mamqutun tidak sah. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala disebut dalam Al-Quran dalilnya. Maka ada ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman Ar-Rahman. Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan Rahman. Dan arti kata lain, kamu nak kenal Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan Rahman itu, fas'al bihi khabira. Fas'al bihi khabira. Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan Rahman. Kamu nak kenal dia, fas'al, tanya. Fas'al bihi, tanyalah khabira. Khabir ni orang yang berpengalaman. Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan fas'al bihi alima, tanyalah orang yang ada ilmu. Tak. Allah Taala mengatakan fas'al bihi khabira, tanyalah orang yang berpengalaman. Khabir ni berpengalaman. Khabir, orang berpengalaman, bermaksud orang yang mengalami adwaq, orang yang mengalami adwaq tersebut. Itu disebut di sini. Maka dia kata apa disebut sini? Pada siapa mengajar memberi nasihat dahulu daripada ada wujud hakikat pada ajarnya, yakni belum lagi ia bersifat dengan dia. Yang kita kata dulu, kalau begitu sama ada tasawuf khawas, tasawuf umum maka dimasukkan. Bermaksud orang mengajar sifat sabar, dia pun belum sabar lagi. Mengikut sini tak sepatutnya lah. Tapi kita tak ada masalah lah. Kita mengajar orang sabar, kita pun belum sabar ni, sama-sama mengajar sabar ni. Maka belum lagi ia bersifat dengan dia, atau belum lagi patut padanya. Padanya belum ada seruannya kedemikian yang diajarnya, maka iaitu kena murka juga. Kalau dalam kitab hikam, dia hanya menyebut seseorang yang berkata tentang suatu hakikat, sedangkan dia belum layak untuk memperkatakannya, maka faedahnya itu kelihatan pudar. Lebih jauh maksudnya. Faedahnya kelihatan pudar, tidak manfaat. Maka itu kena murka. Artinya barang siapa keluar ia pada makhluk sebelum lagi kamal irsyadnya. Lebih jelas lagi. Bermaksud seseorang itu keluar pada makhluk, dan itu datang untuk membawa orang pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia kata belum lagi kamal irsyadnya, mana dia sendiri belum sempurna tarbiyah. Dia pun belum sempurna tarbiyah. Ataupun dengan makna yang lain dalam ilmu tasawuf disebut belum ada izin daripada gurunya, maka tidak boleh irsyad kepada orang. Sebab itu ada satu syarat. Ada satu syarat, iaitu izin irsyad namanya. Al-iznu fil irsyad, izin pada irsyad. Maka sebelum lagi ia kamal irsyadnya dan belum lagi lalu akan tempat perjalanan. Masya-Allah, Allah yang
suluk kepada Allah Subhanahu wa taala, disebut dia mengalami perjalanan demi perjalanan, perjalanan demi perjalanan. Perjalanan maknawi nama dia. Al-Quran membicarakan tentang perjalanan hati kita secara umum. Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang nafsu yang paling bawah keadaannya. Maka Allah Subhanahu berbicara tentang nafsu ammaratun bisu. Innan nafsal ammaratun bisu. Hawa nafsu itu bersangatan mengajak tuannya kepada kejahatan. Maka ulama mengatakan ada nafsu namanya ammaratun bisu. Ammaratun, kalau orang belajar bahasa Arab, bermaksud sifat mubalaghah kepada amar. Amar suruh. Tapi kalau ammar sangat menyuruh. Bukan ain dia, ain nama orang. Ammar. Tapi ini ammar hamzah. Dengan letak nama anak hamzah lah. Ain tu Ammar bin Yasir, itu nama orang Ammar. Tapi ini ammar hamzah. Kalimah amara. Amara menyuruh. Amara ya'muru amran, menyuruh. Tapi kalau ammar itu sifat mubalaghah, sangat menyuruh. Maksudnya ammara ni seseorang yang sangat menyuruh, maksudnya sangat mendesak. Dan mendesak dia apa? Mendesak buat jahat. Jadi ada satu nafsu itu nama nafsu ammarah. Amarah ni bermaksud dia sangat mendesak, kuat desakan dia kepada apa? Kepada kejahatan. Jadi dalam diri kita ni ada satu suara yang kuat, sesuatu yang menjauhkan diri kepada Allah dia ramah. Tingkatan lah. Nafsu amarah ni dia ada tingkatan-tingkatan dia. Kalau kita ni ada tak nafsu amarah? Cuba tengok. Kalau takat nak berjudi, itu tak. Nak tinggalkan solat, tak. Mencuri, tak. Jadi kalau kita sekadar mentarifkan amarah bisu itu, kita anggap telah berjaya daripada amarah bisu. Amarah bisu darajat. Amarah bisu ini sesuatu yang menjauhkan diri daripada Allah Ta'ala, dia suka. Kita kata kita tak sanggup mencuri, kita tidak berzina, kita tinggal solat kita buat. Tapi solat kita pilih untuk tidak khusyuk. Kita ada amarah bisu. Ataupun kita solat, kita tinggalkan solat, tapi solat kita lalai. Bila kita solat, kita lebih suka ingat perkara yang lain, dunia dan sebagainya. Ada amarah bisu situ. Ada amarah bisu. Dan kita tidak suka untuk takarub pada Allah Subhanahu wa taala, tak suka. Dan kalau takarub pun biasa-biasa saja. Jangan begiyo-yo benar pula. Bab lain boleh begiyo. Bab kepada Allah Subhanahu wa taala biasa-biasa saja. Maka ada amarah bisu dalam hati kita, tapi kadar sedikit pula. Nafsu amarah bisu diri kita taklah sampai meninggalkan solat. Cuma bila kita solat tak lama pun. Bila orang nak habis ni dia kata, amarah bisu. Kita datang ke masjid. Kita kata selesai dah. Kita dalam masjid selesai dah bisu. Belum lagi. Kok muak ni? Capeklah mewarna lah pula dia tu. Contoh. Dia amarah bisu. Dia tak suka. Lalu baik. Sesuatu yang tidak suka kepada Allah, amarah bisu. Sebab satu yang tidak logik pada akal. Kita tidak suka kepada Allah yang menjadikan kita. Kita tidak suka kepada Allah yang memberikan kita kebaikan dunia dan akhirat. Kan holik. Munasabah tu, kita benci kepada bos kita yang bawa kita kerja dekat tempat tu. Dialah yang bawa kita kerja dekat tempat tu. Dialah yang menentukan kita naik pangkat. Dialah yang menentukan kita dapat bonus sebagainya. Kita benci dengan dia pula. Kita suka kepada kawan kita yang tak ada apa. Boleh?
Kita suka kepada kawan kita yang binasakan kita. Boleh. Begitulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang tidak yakin Allah Taala menjadikan dia, atau menafikan, murtad dia. Kita semua mengatakan Allah Taala menjadikan kita. Siapa boleh menafikan bahawa rezeki ini bukan Tuhan yang bagi? Siapa menafikan, murtad dia. Jadi maksud orang Islam semua tahu Allah Ta'ala yang jadikan dia, Allah Ta'ala yang beri rezeki. Bahkan akhirat nanti siapa yang menentukan syurga dan neraka? Allah Subhanahu Wa Ta'ala menentukan. Tapi kenapa tak suka dengan dia? Itu tak ada nak jawab dia. Maksud ammaratun bisu. Ammaratun bisu nanti kita. Kita tidak suka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ammaratun bisu. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut dalam Quran bahawa nafsu itu yang pada awalnya ammaratun bisu. Dan apabila manusia itu mendapat hidayat dan mujahadah mentarbiah hatinya, mentabah dirinya, maka nafsu itu meningkat daripada ammaratun bisu kepada nafsul lawwamah. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ulama kata bila Allah Ta'ala mengatakan tidaklah aku bersumpah, maksudnya bersumpah. Bukan maksudnya Tuhan tak sumpah. Sebab dia kata la. Sebab Tuhan bersumpah, wal fajr itu Tuhan bersumpah, wal as itu Tuhan bersumpah. Ada yang jadi sumpah dia kata la uqsimu, tidaklah aku bersumpah. Ulama kata kalau Tuhan kata tidaklah aku bersumpah, maksud dia bersumpah. La uqsimu biyaumil qiyamah, tidaklah aku bersumpah di hari kiamat. Bermaksud Tuhan bersumpah di hari kiamat, demi hari kiamat maksudnya. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah, tidaklah aku bersumpah dengan nafsul lawwamah. Bermaksud aku bersumpah dengan nafsul lawwamah, bermaksud demi nafsul lawwamah maksudnya. Itu kalau orang faham ayat Quran, kita kata sir Quran, rahsia Quran. Kata ulama bila ada ayat yang Tuhan kata tidaklah aku bersumpah, bermaksud dia bersumpah. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan sesuatu, tidaklah Allah Ta'ala bersumpah dengan sesuatu kecil, sesuatu besar nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada besar dia disebabkan kedahsyatan dia, seperti Allah Ta'ala bersumpah dengan kiamat. Al-Qari'ah itu tak sumpah. Kalau tak sumpah. Wal fajr contoh dia. Jadi waktu fajar. Jadi kalau Tuhan sumpah waktu fajar, mesti ada sesuatu yang besar tentang fajar, sehingga Allah Ta'ala bersumpah. Maka kata ulama, fajar itu fajar 1 Zulhijjah. Ada kata fajar itu fajar 1 Muharram. Ada yang katakan fajar itu fajar Ramadan. Alhamdulillah, fajar ini fajar yang sangat agung di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka apabila Allah Ta'ala bersumpah dengan sesuatu, maka sesuatu ada kebesaran, keistimewaan dia. Wal as, Allah Ta'ala bersumpah dengan masa. Jadi masa ni ada sesuatu yang sangat hebat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersumpah dengan nafsul lawwamah. La uqsimu bin nafsul lawwamah, la uqsimu bin nafsil lawwamah, tidaklah aku bersumpah dengan nafsul lawwamah, bermaksud aku bersumpah demi nafsul lawwamah. Nafsu amarah Tuhan tak bersumpah. Tuhan tidak bersumpah nafsu amarah, sebab nafsu amarah ni nafsu yang hina, nafsu yang tidak dipandang mulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Taala tidak bersumpah dengan nafsu amarah. Tapi bila nafsu itu meningkat pada lawwamah, dan nafsu lawwamah ni setingkat daripada amarah. Bila kita melepasi amarah, kita akan masuk ke lawwamah. Bila kita masuk ke nafsul lawwamah, itu telah dipandang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab orang yang sampai nafsul lawwamah sudah pasti dia melakukan satu kerja. Orang yang sampai nafsul lawwamah sudah pasti dia telah berusaha dengan satu usaha. Orang yang sampai nafsul lawwamah sudah pasti orang diberikan kepahaman oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan keinsafan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, atau diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah mana yang besar?
daripada dia tenggelam dengan maksiat. Maka nafsu lawamah adalah sifat mubalaghah daripada laum. Laum mencela. Laumun lawam, laumani, laum satu celaan. Kita cela diri kita, Allah banyak lalai. Sekali kita cela laum. Allah banyak tu dosa. Dua kali laumani. Tapi kalau kehidupan dia sentiasa Masya Allah, sentiasa merasa bersalah, sentiasa merasa berdosa, sentiasa merasa kurang, maka dia mencela diri dia. Mencela diri dia, ya Allah jauhnya daripada Allah, banyaknya maksiat, kurangnya amal. Dia mencela dirinya. Banyak, bila banyak, maka didatangkan sifat mubalaghah lawwam. Seperti mana kalau orang tu banyak puasa, namanya shawwam. Kalau sekali puasa, shaimun. Orang yang puasa, sehari dia puasa, shaimun. Tapi kalau dia banyak puasa, kita namanya shawwam. Orang yang bertaubat, kita namanya taibun. Orang bertaubat, tiba-tiba kita beristighfar, kita kata at-taibun, orang yang bertaubat. Tapi kalau pagi, petang, siang, malam astaghfirullah, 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 kita namakan tawwab. Orang yang banyak bertaubat, pagi bertaubat, tengah hari bertaubat, tengah malam bertaubat. Orang yang banyak bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala, itu yang kita doa selepas kita berwudu, Allahumma ja'alni minat tawwabin. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Bila kita berwudu saja, maka kita berdoa wudu, Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Allah jadikan aku orang yang banyak bertaubat. Tawwab, banyak bertaubat. Lawwam, orang yang banyak mencela, mengkritik dirinya sendiri. Maka orang yang mengkritik dirinya sendiri diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia mula mengisafi diri. Maka daripada lawamah, nafsu lawamah bermaksud orang yang mengkritik diri. Asal dia nafsu ammarah, dia buat saja, dia tak rasa bersalah pun, buat saja kesalahan. Tapi bila dia insaf, dia mula mengkritik diri dia, maka nafsu lawamah itu pun telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehinggalah dia melakukan ketaatan demi ketaatan, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan dia rasa tenang dalam taat. Allah Taala berikan dia ketenangan dalam taat. Bila datang ke masjid, rasa tenang dalam masjid. Bila dia solat, dia tenang dengan solat. Bila dia berzikir, dia rasa tenang dengan zikir dia. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan berzikir itu mendatangkan ketenangan pada hati dia. Saya tak dapat pun kalau kau sah ya sobat. Tak mahu dia tenang dah. Habis minum teh pun tenang dah sobat. Siapa yang salah? Tak ada ayat Quran kata ketahuilah minum teh itu datang ketenangan. Tak ada. Jadi malah salah di kita. Salah di kita. Jadi berusahalah beramal sehingga kita merasai ketenangan zikir itu. Bila kita berzikir, merasai ketenangan zikir, bermaksud ketika itu barulah kita diiktiraf nafsu kita berpindah kepada nafsu mutmainnah, nama dia. Tenang. Jadi syarat mutmainnah, mesti mutmainnah dengan Allah. Syarat dia. Tak boleh mutmainnah dengan lain, tak boleh. Rasa tenang, rasa petang ni, apa? Dapat lagu Nustan tenang masalah. Tak iktiraf. Tenang dengan soal pula. Dapat sepatang pokok tenang masalah. Tetapi ini gelisah ya soal. Maka tenang selain daripada Allah tidak iktiraf. Kiaskanlah tenang dengan apa pun tidak iktiraf. Jadi maksud tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita boleh berasa tenang dengan Allah, jiwa kita bukan jiwa mutmainnah. Datang ke masjid kalau berasa nak keluar, jiwa tak tenang. Bila kita solat tidak ada ketenangan, kita belum mendapat nafsul mutmainnah. Nak dapat nafsul mutmainnah bermaksud tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Rasa tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang faham
Bagi orang yang tahu tinggi nilai dia, maka kita akan berusaha sesungguh-sungguhnya sehingga kita dapat tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu pun yang disuruh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta hawahu tab'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu dia tunduk apa yang aku bawa. Bermaksud apa yang Nabi buat kita merasa ketenangan. Maka kita telah melalui proses tarbiyah. Tidak semudah itu kita tarbiyah, kita paksa diri kita, ya. Paksa diri kita solat, paksa diri kita beramal, sehingga satu masa kita merasai ketenangan dalam amalan itu. Tidaklah kita merasai ketenangan dalam amalan kecuali maksudnya kita merasai tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Apakah Allah Taala tidak mengetahui? Allah Taala sangat mengetahui. Allah Taala sangat melihat hati kita. Bila kita merasai ketenangan dengan dia, Allah Taala sangat mengetahui. Dan ini adalah kita kata kejayaan. Dan Allah Subhanahu wa taala telah pun berikan kabar gembira di dunia lagi kepada Allah yang merasa tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum di akhirat lagi, di dunia lagi Allah Taala telah berikan satu apa macam sijil lah. Allah Taala bagi sijil siap-siap dah. Orang dapat jiwa tenang dengan Allah, di dunia lagi Allah Subhanahu wa taala telah memberikan sijil dia, pengiktirafan. Macam mana kita nak tahu kita dapat jiwa mutmainnah? Mutmainnah dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa saja amal ibadat kita tenang. Berzikir rasa tenang, berselawat rasa tenang, datang masjid rasa tenang, ibadat rasa tenang, barulah nafsu kita nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah ini sangat-sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyuruh dengan seruan yang paling manja, seruan yang paling lembut. Allah Subhanahu wa taala bila nak memuliakan seseorang, maka Allah Taala akan tambah ya ayyuha. Sebab itu kata ulama, Allah Subhanahu wa taala memuliakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi nabi-nabi yang lain. Di antara bukti dia dalam Al-Quran, apabila Allah Subhanahu wa taala ingin memanggil Nabi Adam, maka Allah Taala mengatakan ya Adam. Itu ingin nama ya Adam. Allah Taala nak manggil Nabi Musa ya Musa. Khuzil kitaba biquwwah. Apabila Allah Taala memanggil Nabi Isa, ya Isa. Itu bagi nama. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memanggil Nabi kita ya Muhammad, tak pernah. Allah Taala tak pernah panggil Nabi kita Muhammad, tak pernah. Kalau Allah Taala tak pernah panggil Nabi kita Muhammad, apakah kita panggil Nabi kita Muhammad sahaja? Sebab itu ulama berpendapat tak boleh kita panggil Nabi kita Muhammad saja, tambah Sayyiduna Muhammad. Maka kata ulama, apabila Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi kita, Allah Taala tak panggil kita ya Muhammad, Allah Taala tambah ya ayyuhar rasul. Ada ayyuha, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Ya ayyuha ni bahasa kemuliaan daripada Allah kepada seseorang. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Apabila Allah Subhanahu wa taala ingin memuliakan orang yang ada nafsu mutmainnah, ini satu kejayaan yang sangat besar. Kalau kita pernah mendapat pelbagai kejayaan di dunia, jadi apa? Peladang contoh nama. Peladang apa? Peladang berjaya. Peladang berjaya. Dia jadi apa lagi? Apa ni? Ahli perniagaan ke, apa-apa anugerah kita kata tidak terbanding dengan orang yang mendapat nafsu mutmainnah. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran menyebut ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ini kata-kata mulia, kata-kata mesra daripada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah Taala menunjukkan mesranya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala mengatakan ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Tidak kepada Nabi Adam, tidak kepada Nabi Musa alaihi salam. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menyeru kita
Sekiranya kita memiliki nafsu mutmainnah ketika salat, mutmainnah kita berzikir, mutmainnah kita ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, ini mutmainnah ini iktiraf. Lain pada itu iktiraf. Oh, rasa tenang, rasa apa? Dapat berjalan lumpuh, dapat tenang rasa. Ini duduk masjid. Berjalan ke sini. Contoh. Jadi itu mutmainnah yang tidak iktiraf. Mutmainnah yang iktiraf, mutmainnah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita istiqamah nafsu sebegitu rupa sehingga nyawa kita dicabut oleh malaikat maut, maka kekal kita. Jadi nak kekal itu susah. Di antara benda yang susah nak agama ni namanya istiqamah. Nak mendapat itu boleh, nak kekal itu susah. Mungkin nak mendapatkan nafsu mutmainnah itu mungkin mudah. Dapat rasa tenang rasa. Tapi nak kekal mungkin susah. Nak kekal tu yang penting dia. Jadi bila dapat nafsu mutmainnah, kekal mutmainnah kita dalam ibadat kita dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga nyawa kita dicabut oleh malaikat maut. Bila nyawa kita dicabut oleh malaikat maut dan keadaan jiwa kita mutmainnah, kita mendapat seruan yang mulia daripada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Taala menyuruh Nabi dia, ya ayyuha, maka Allah memanggil nafsu kita ya ayyatuha sebagai muannas, ayyuha muzakkar, mutmainnah muannas maka ada tambah ta, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai nafsu yang tenang, irji'i ila rabbiki, sebab dia muannas. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu. Kamu telah berjaya hidup di dunia. Orang lain semua keluh kesah beramal. Orang lain semua keluh kesah pergi masjid. Orang lain semua keluh kesah beramal. Kamu telah mendapat ketenangan dalam amal. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhan yang seru, yang sangat mesra kepada Allah Subhanahu wa taala. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan engkau redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat itu juga memberi maksud orang yang nafsu mutmainnah, bermaksud dia juga redha kepada Allah. Sebab Allah Taala menyebut sifat tiga. Ada orang kata tingkatan demi tingkatan, tapi berdasarkan ayat Al-Quran, berdasarkan ayat surah Al-Fajr itu menggambarkan nafsu mutmainnah ni bergandingan dengan radiyah dan mardiyah. Dia tidak berpisah. Bermaksud orang yang memiliki nafsu mutmainnah, dia mesti ada radiyah dan mardiyah. Ataupun dengan mana yang lain, tidaklah seseorang itu mendapat nafsu mutmainnah kecuali dia telah redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Irji'i ila rabbiki radiyatan, kembalilah engkau kepada Tuhanmu lagi engkau bersifat dengan redha. Jadilah maksud ayat itu, tidaklah seseorang itu bersifat dengan sifat mutmainnah kecuali dia juga bersifat dengan sifat radiyah. Dengan makna yang lain, tidaklah seseorang itu mendapat tenang dengan Allah kecuali dia telah redha dengan perintah salat. Dia telah redha dengan perintah zikir. Dia telah redha kepada, apa maksud kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala? Ulama kata maksud redha kepada Allah, redha dengan perintah yang wajib, redha dengan larangan yang haram, redha dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud redha kepada Allah. Jadi tiga jenis keredaan kepada Allah. Yang pertama redha dengan perintah, redha dengan larangan yang haram, redha dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Bila ada redha, baru kita rasa tenang. Kita kalau tak suka dengan orang, bolehkah kita tenang buat dia? Kita benci dengan dia, tak dapat kita rasa tenang. Sebab ada sesuatu yang kita marah dengan orang, kita tidak redha dengan orang, boleh kita rasa tenang? Tak boleh rasa tenang. Kita nak lari je, sebab kita redha. Tetapi bila kita redha dengan seorang, masya-Allah, kita duduk rasa tenang padang. Duduk dengan dia sejam, 2 jam, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab hati kita redha dengan dia, baru kita dapat tenang duduk dengan dia. Kalau kita marah dengan seseorang, boleh kita redha dengan dia? Boleh kita rasa tenang? Kita akan rasa tenang dengan seorang yang kita tak redha. Begitulah keadaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita dapat rasa tenang dengan Allah Subhanahu wa taala? Sebab kita dah redha dengan perintah solat.
bukan lagi terungut-ungut. Jadi kalau orang tak faham, dia ungut dalam tu walaupun tak keluar ke mulut dalam hati Allah panik pula, nak sembahyang pula, dan baru suruh nak masuk asar pula. Allah tiga semua. Tidak operator. Macam anak kita lah, suruh dia basuh pinggan, basuh dia moncong-moncong, nak langkang. Bunyi pinggan tu tuntang. Nak buat betul-betul dah mak kata tak payah buat. Maksud dia buat tapi tidak redha. Maka dia tak pandang dia. Sebab dia tak redha, tak pandang dia. Dia nak buat benda lain. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Fajar, nafsu yang mutmainnah digandingkan dengan radiyah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu radiyah, dalam keadaan kamu memang sudah redha pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tidaklah jiwa kita tenang dengan Allah kecuali kita sudah redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita redha kepada perintah solat walaupun solat tu asalnya borek. Wa innaha lakabiratun, tuan kata. Solat tu berat. Orang rasa solat berat dia redha orang. Mana redha? Kalau kita solat ni borek, kita redha orang. Mana kita redha? Benda borek capek-capek kita nak lapihkan benda borek. Kita tak redha benda borek. Jadi bermaksud redha, kita redha dengan, bila kita redha dengan perintah solat, maka kita rasa tenang solat tersebut. Solat kita rasa tenang, berzikir rasa tenang. Maka Allah Ta'ala mengatakan, irji'i ila rabbiki radiyah, kembalilah kamu kepada Tuhan, kerana kamu redha kepada Tuhan, kepada radiyatan mardiyah. Mardiyah ni kamu juga diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jadilah sifat bermaksud bila kita redha kepada Allah, maka kita akan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab mardiyah bermaksud diredai. Kita kata mardatillah, dapat redha Allah. Mardiyah bermaksud orang yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tiga sifat yang berganding rapat. Jiwa mutmainnah, redha dia kepada Allah, dan dia diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah ke dalam hamba-Ku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam Al-Quran tadi kita menyebut bahawa kita mengetahui bahawa seseorang itu punya proses perubahan daripada nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu mutmainnah. Itu Allah Ta'ala sebut secara umum. Maka sudah pastilah ada lagi makam-makam yang tertentu, perinciannya yang tidak disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kepahaman yang tentu, adwaq yang lebih halus yang tidak diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka disebut, maka barang siapa keluar pada makhluk sebelum lagi ia kamal irsyadnya, dan belum lagi lalu akan tempat perjalanan orang yang suluk atas jalan sebenarnya, dan belum lagi ia dapat seperti dapat orang yang wasil. Masya-Allah, orang yang wasil. Wasil bahasa Arab maksud sampai, wasala yasilu wasilun, orang yang sampai. Kalau dengan makhluk, sampai itu sampai pada sesuatu, sampailah dia kata. Dia pada Lumpur balik Tikir, dah sampai Tikir dah sampai sepadan Tikir kan, sampai. Tapi bila kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, macam mana kita nak takrifkan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi sampai kepada Allah Subhanahu wa taala bukanlah sampai zat dengan zat. Bukanlah zat kita sampai kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudkan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dimaksudkan sampai adalah sampai hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana kita nak ukur sampai atau tidak kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka ulama memberikan pentarifan, bila dimasukkan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah pastilah kita sampai kepada zat yang maha agung, zat yang maha hebat.
Dan sudah pastilah ketika itu kita melupakan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak lagi mengagungkan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tenggelam kita dalam kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Hati kita tenggelam dalam kebesaran Allah Subhanahu wa taala, maka itu disebut orang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang dicintai kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang lebih agung kecuali Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, sebutan kalimah Allah itu merupakan kelazatan bagi dia. Ya. Orang yang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala menyebut nama Allah taala itu merupakan nikmat bagi dia. Ya. Sebab hatinya telah sampai pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi orang yang tidak wasil dikata macam mana ingin berbicara tentang usul pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti dapat orang yang wasil, belum lagi ia dapat seperti sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dan tiada ada hakikat dengan tahqiq. Ya. Betul-betul sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka iaitu orang yang kena murka. Dimurkai sini. Padahal ahli khawas kena murka pada ahli khawas dan pada awam kerana ketiadaan izin baginya. Dikira tidak ada izin untuk berbicara tentang hakikat tersebut. Sebab itu kata ulama dalam kitab, dia menceritakan bahawa berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala ada disebut dakwah awam, ada disebut dakwah khas. Itu disebut dalam kitab, iaitu kitab Haqaiq an-Tasawuf. Dalam kitab Haqaiq an-Tasawuf dia menyebut bahawa adanya dua jenis dakwah. Satu dakwah am, satu dakwah khas. Dakwah am, dakwah mengajak orang untuk kebaikan. Mengajak orang untuk kebaikan. Dakwah khas, dakwah kepada zauq kepada Allah Subhanahu wa taala. Dakwah kepada merasai kemanisan iman itu. Maka disebut dakwatul khas. Maka dakwatul khas dalam kitab tasawuf menyebut dakwatul khas ini adalah dakwah bil izin. Dakwatul khas ini adalah dakwah dengan izin. Kalau ulama kata dakwatul khas ini dakwah dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa dalil dia? Dalil dia Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, di antara khususiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi itu berdakwah dengan izin. Maka Allah Subhanahu berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma ta'malun. Bukan. Apa ayatnya? Inna arsalna, firman Allah Subhanahu wa taala, inna arsalnaka syahidan. Firman Allah, inna arsalnaka, ya Muhammad, aku utuskan engkau. Inna arsalnaka syahidan. Ya Muhammad, aku utuskan engkau itu, yang pertama tugasannya syahidan, menjadi saksi. Inna arsalnaka syahidan. Ya Muhammad, aku utuskan engkau. Tugasan pertama dia syahidan, menjadi saksi. Kata ulama, Nabi itu menjadi saksi ketika dia hidup. Dia menyaksikan siapa yang beriman, siapa yang tidak beriman, siapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada Nabi berdakwah, Nabi juga menyaksikan manusia di antara sahabat yang baik dan berakhlak. Bahkan sifat Nabi ini syahidan, bukan sekadar ketika mana Nabi hidup, bahkan ketika Nabi dah wafat sekarang pun Nabi menyaksikan itu. Jadi tidak ada sifat syahidan itu kata ulama ketika Nabi hidup sahaja. Sifat syahidan Nabi itu selepas Nabi wafat pun Nabi ada sifat syahid, Nabi menyaksikan kita.
Sebab itu ulama mengatakan Nabi berada dalam barzakh, Nabi juga menyaksikan amal kita. Sebab Nabi sifatnya syahidan. Inna arsalnaka syahidan. Sesungguhnya aku utuskan engkau ya Muhammad supaya menjadi saksi, syahidan wa mubasyiran. Dan kamu itu tugasnya mubasyiran, beri kabar gembira kepada ahli taat. Wa nadhiran, dan kamu memberi peringatan kepada orang yang melakukan dosa, peringatan tentang neraka. Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Yang keempat, wa da'iyan ila Allah biiznihi. Allah Subhanahu wa ta'ala kata ulama, wa da'iyan ila Allah biiznihi. Dan engkau itu mengajak orang kepada Allah dengan izin Allah. Maka di sini ulama kata ada dakwah bil izin nama dia. Maka jadilah dalam ilmu tasawuf adanya dakwah bil izin nama dia. Maka daripada Rasulullah SAW mengizinkan para sahabat mengizinkan tabi'in mengizinkan tabi'in kepada guru, maka itu khususkan orang mentarbiyah seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ada nama dia izin. Maka dijadikan sebagai dakwah yang lebih khusus pada ada izin. Maka katanya di sini, maka tidak seperti dapat orang wasit dan tiada ada hakikat tahqiq, iaitu orang yang kena murka pada hawas dan awam kerana ketiadaan izin. Tidak mendapat izin kerana tiada kena izin baginya. Pada demikian itu daripada Rabbul Anam, maka tiada patut bagi taslik pada jalan ini melainkan orang yang sudah suci dan sudah baik dirinya dengan syekh, katanya. Ini seorang yang telah pun diterbiah oleh seorang guru. Jadi dalam ilmu tasawuf adanya guru yang menterbiah, bermaksud ulama kata dalam apa ilmu sahaja mesti ada guru, apatah lagi dalam penterbiahan. Dalam apa ilmu pun kita nak belajar ilmu tajwid kena ada guru, nak belajar bahasa Arab ada guru, nak belajar ilmu fiqh ada guru, dan bila nak belajar ilmu ma'rifat tak payah guru dari sisi tinggi. Jadi tak munasabah kata ulama. Jadi kalau belajar ilmu tajwid ada guru, belajar ilmu fiqh ada guru, belajar ilmu bahasa ada guru, maka begitu juga belajar ilmu tasawuf juga perlu ada guru yang mengajar seseorang. Wallahu ta'ala alam. Dan melihat adab istiqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا